Hai, Assalamualaikum. Video kali ini saya nak tunjukkan kepada anda mesin bucket conveyor filling dan packaging. Okey, seperti yang anda lihat di dalam video ini, mesin ini membantu usahawan untuk filling dan packing produk dengan mudah sahaja. Okey, jom saya terangkan sedikit tentang spek dan detail mesin ini. Mesin ini sangat sesuai untuk packing bahan-bahan kering seperti keropok, kerepek dan lain-lain lagi. Mesin ini juga mempunyai 3 jenis packaging, iaitu center seal, 3 side seal dan juga 4 side seal. Mesin ini mampu packing sebanyak 30 hingga 75 bag dalam masa 1 minit sahaja tau. Ukuran panjang packaging setiap produk ialah 40 sehingga 200 mm dan ukuran lebar packaging produk ialah 30 sehingga 130 mm. Ukuran maksimum untuk setiap packaging produk ialah 280 mm sahaja. Selain itu, usahawan juga boleh set sendiri kuantiti bahan yang akan dimasukkan ke dalam packaging. Jadi, kepada usahawan yang berminat, jom hubungi kami dengan segera untuk dapatkan maklumat lanjut tentang mesin ini sekarang.